pelajaran negeri ya. Kalau boleh katakan orang yang tak berapa cerdik pun boleh baca lah. Uh, hari ini walaupun uh, Tan Sri Khalid Ibrahim sebagai Menteri Besar, tetapi dilihat bahawa segala keputusan yang dilaksanakan bukan berdasarkan kepada keputusan dia sebagai Menteri Besar, tetapi dipengaruhi oleh tangan ketiga daripada dia di mana apa yang mereka lakukan Ada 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 orang di sebalik belakang Pertama ya Apa dia mengambil alih kerajaan negeri Yayasan Selangor Ditubuh Adalah khusus untuk membantu Pelajar-pelajar Melayu miskin Terutama di luar bandar Tujuan penubuhan Dan saya dipahamkan Waktu takril sebagai pengurus besar Yayasan Selangor Keluar dia meninggalkan keuangan tunai Lebih 80 juta Tetapi Sekarang ni bagaimana Boleh jadi hutang hmm. Dalam tempoh 3 tahun Tak sampai pun 2, Tak sampai 4 tahun 3 tahun Dah dah habis duit tu Ke mana dia pergi duit tu Dia tak ada buat apa pembangunan lah ha? Tak ada Apa yang dia buat dengan duit tu Satu Dia buat dari tu nak buat perayaan Pasal genap 40 tahun dengan membelanjakan begitu besar saya tak tahu jadi tidak pasal atas Sultan Selangor ini Tetapi plan dia, niat dia Nak melaksanakan program-program ini Sedangkan tujuan asal Yayasan, yayasan Selangor ialah untuk bantuan. Memberi bantuan kepada anak miskin Belajar, keperikatan menengah dan juga universiti Andai kata dibelanjakan RM10,000 Satu orang Dia itu merancang untuk nak buat itu sampai hampir RM500,000 Berapa banyak pelajar yang sepatutnya boleh terima wang itu tetapi dibelanjakan untuk benda yang lain apa perlu kita nak buat sambutan-sambutan kita kena pegang kepada pokok asas kedua Universiti Industri Selangor Indonesia Universiti. Universiti Industri Selangor ditubuh untuk apa? atas kesedaran kerajaan negeri di bawah kepimpinan pemimpin-pemimpin yang lepas dia nak buat universiti kerana Selangor dikenali sebagai negeri yang mempunyai terlalu banyak industri terutama daripada FDI Foreign Direct Investment di Selangor kalau kita lihat sejarah industri Selangor anak-anak kampung datang ke PJ anak kampung datang ke Kelang anak kampung datang ke pusat-pusat industri dalam negeri Selangor dengan tidak mempunyai kemahiran paling tinggi selepas SCE waktu itu dan kemudian diikuti dengan selepas SPM bekerja sebagai operator biasa dengan pengalaman baru dan pangkat sebagai penyelia jarang sangat kita mempunyai skill workers penubuhan industri industri selangor sebenarnya adalah untuk mengisi industri yang ada di dalam negeri selangor dan negeri-negeri yang lain di mana kita dapat melahirkan skill workers kepada industri dan dengan tidak secara langsung menaikkan pendapatan isi rumah anak negeri selangor tetapi setelah diambil alih oleh Pakatan Rakyat Ditukar dia punya naib chancellor Ditukar dia punya pesara-pesara yang berwibawa Ditukar dengan pesara-pesara yang tidak begitu kemahiran Akhirnya sekarang berapa prastus saja Pelajar yang ada yang tinggal Tak banyak Keyakinan ibu bapa nak masukkan pelajar ke Universiti Selangor Sudah hilang Dan akhirnya sekarang Universiti Selangor kalau dikira tidak memenuhi kehendak cita-cita asal oleh pemimpin pemimpin BN Aduh. Ya. Okey. Yang ini adakah perancangan pemimpin-pemimpin Melayu atau ada Subaluk? sebab dia? Ya. Sebab yang belajar kat situ 90% adalah Mungkinkah ada agenda di sebalik Mencari jalan untuk menukar profesor Menukar pensyarah yang akhirnya keyakinan tidak ada ini bermakna peluang yang anak Melayu sepatutnya belajar Universiti Selangor untuk menjadi seorang profesional, untuk menjadi engineer, untuk menjadi hilang dan habis sekarang. Dan punca pendapatan di kawasan keliling universiti situ yang dulu boleh berniaga pendapatannya sampai 3000 4000 satu malam, sekarang nak dapat 300 pun susah. Kenapa malam? Sebab saya tahu, sebab saya juga kampung di Bukit tak jauh daripada Universiti Selangor. Kalau dulu kampung saya penuh pelajar-pelajar yang tak dapat masuk asrama duduk kat situ. Sekarang dah tak ada. Rumah-rumah kosong dah banyak. Situ. Dan peniaga-peniaga yang ada di kawasan rantau panjang, berapa berjuntai tin, semua sekarang ni hidup segan mati tak mau kerana pelajarnya sudah berkurangan. Itu dua perkara saya, ya, Yasan Selangor yang inisial. dan Yunisial. Yang ini rakyat Selangor mesti patut lihat dan jangan dikorbankan satu perjuangan bangsa yang untuk menaikkan taraf bumi putra dan untuk menaikkan taraf pendapatan isi rumah orang-orang Melayu di kampung musnah disebabkan cita-cita pakatan rakyat yang secara halus ingin meracuni hak dan keistimewaan yang ada pada orang Melayu. Ini dua perkara besar yang saya lihat. Selain daripada isu pasir yang kita lihat semua orang tahu. Isu pasir semua orang dah banyak menceritakan. Jadi saya ambil perkara dua perkara besar ni Isu baru. Ini kalau kita lihat sama ada sedar atau tidak kita secara halus dibuat benda-benda boleh, benda -benda. boleh melahirkan sampai 12 ribu sudah sekarang berapa jejak gojak ni sebab masuk berapa orang tapi memang dah menurut menjadi negara negeri maju iktiraf sebagai negeri maju selama dah kita negeri maju kan salah satu kriteria ialah 40% rakyat negeri yang berumur di antara 20 sampai 40 tahun mesti mempunyai ijazah pertama 40% ini kajian peringkat internasional Di Selangor sekarang hmm. Yang terbesar dalam negara Kita baru mencapai 27% Itu 3 tahun lepas Yang terbaru saya tak tahu 27% yang punya ijazah pertama Sepatutnya 40 kan ya. Ilusi Selangor di ha. Salah satu untuk Tambahlah. Menambahkan Jadi. Profesional dan anak rakyat Negeri Selangor yang mempunyai ijazah pertama tapi dengan terbang kalanya, dengan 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 keadaan selama Yurisi selama yang makin menurun ini melambatkan lagi pencapaian salah satu daripada kriteria. Dan negeri maju. Tapi kita untuk mencapai negeri maju kalau kita mencapai 70% ke atas dah dikira Ya Maju. Tetapi untuk kriteria pendidikan kita tak capai. Oh, kriteria pendidikan tak capai. Yang lain-lain kita dah capai. Kriteria pendidikan tak capai itu salah satu ini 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 kajian ni ya kajian kajian secara saint, apa ni yang profesional lah dibuat.